This is Real Conversations with Anita, a mental health podcast brought to you by Iltizam by Equinus and Miasa Malaysia. Assalamualaikum and a very good evening, everyone. Welcome to Real Conversations with Anita. Before we proceed to this week's session, I would like to acknowledge two individuals who have passed but touched our lives. And the first one being Arwah Kamarul Azhar bin Mat, or fondly known as Haji Bo, who passed in 2021 due to COVID. He is the person responsible helping us and advising Miasa, especially in the setting up of our podcast studio back then. And we would like to dedicate this podcast in remembrance of him. Jadi sama-sama kita sedekahkan surah Al-Fatihah buat arwah Haji Bo, insyaAllah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Now, there is also an extraordinary individual who passed recently, the late Senator Montian Buntan. And I would like to quote from UNWA's words. He was a titan in the struggle for human rights, and his famous saying of, "I've given up in giving up." He was born blind but had a clearer vision than most. He did not need a light to find his way in the dark. Many of us turn to Montian to guide us through the dark, troubling landscape of the struggle for disability justice. It is indeed a great loss for the disability space with the loss of Senator Montian Buntan. And recently I wrote in his e-memorial book, which I would like to share here today with everyone. Senator Montian, my last message to you was on the 1st of February 2024. I had wondered why you didn't reply, as you were always prompt in responding, despite your many commitments and tight schedule. I was excited to witness your sharing once again in Malaysia this November 2024 at the forthcoming International Stigma Conference that Miasa is organizing, and then I found about your passing. Senator Montian, you are such an inspiration for many, and we hope to carry on your legacy in all areas of disability rights. It saddens all of us to see such a wonderful person as you go, but we assure you that your efforts will not have been in vain. Thank you for your contributions and for everything you stood for. Rest well now, my dear friend. Thank you very much, everyone. Assalamualaikum dan selamat petang semua. Kembali semula kita di dalam podcast Real Conversations with Anita, sebuah podcast kesihatan mental yang dibawakan kepada anda oleh Miasa Malaysia. Dan seperti biasa, hari ini kita akan mengupas sebuah lagi topik yang kurang diperbincangkan secara terbuka dan banyak lagi salah faham di kalangan masyarakat kita. Satu, penyakit mental, dan keduanya, penyakit mental suatu hukuman ataupun pemberian. Dan episod kali ini kami bawakan salah seorang insan yang saya hormati, Alhamdulillah, yang banyak membantu usaha perjuangan Miasa dari hari pertama penubuhan kami dan juga bersama dengan saya sebelum itu lagi sewaktu saya menubuhkan Qaisar Darussalam. Jadi hari ini bersama kami di studio kita bawakan Ustaz Muhammad Nur Muhammad Drus, iaitu timbalan Presiden Miasa. Alhamdulillah, apa khabar Ustaz? Sihat dan semangat, insyaAllah. Alhamdulillah, itu yang kita nak dengar. Dah 10 tahun lebih kan? Dah 10 tahun lebih dah kita mengenali satu sama lain Ustaz. InsyaAllah. Macam mana pengalaman mengenali akak Ustaz? I remember. Saya ingat waktu tu dekat Shah Alam Convention Betul. Center. Kan? Saya tengah cakap pasal a whole different topic. I know. Ada kaitan dengan, mental health or whatever. Tengah cakap Betul. pasal Islamic muamalat. Yes. I was speaking about dinar and dirham. Betul. And there was a sketch. Oh yeah, there was a sketch. Yes. I was the narrator for the sketch. You were. And that was the first time. Betul. Abang Wan tak salah approach saya, and he brought me to your booth. Mhm. You were there. Yes. And that's how it started lah. Then you invited me to give a talk at Qaisar. Betul. And after that, Alhamdulillah, I got to witness the birth of Miasa. Alhamdulillah Ustaz. Jadi kita pun dah tahun 2024 Ustaz. Time flies. Ada New Year resolution? Resolution yang sama.
Sama. Yang saya tak rasa kita mesti rasa kita tak capai setiap tahun. Betul. Bagus rasa tak capai tu. Betul. Kalau rasa capai tu bahaya. Betul. Apakah itu? Memperbaiki hubungan dengan Tuhan. Alhamdulillah. Semakin jujur dengan Tuhan. Alhamdulillah. Itu adalah perjalanan yang kalau kita rasa kita dah sampai tahap tu bahaya. So it's a continuous journey. Kita nak tambahkan intensity dia sahaja. Alhamdulillah. Dan InsyaAllah. rasa berhubungan dengan Tuhan, nak merasakannya. Rasa. Betul. Bukan tahu Sweetness. rasa. Betul. Ya. Betul, Alhamdulillah. Saya pun sama Ustaz sebenarnya in terms of resolution. Tapi ada satu penambahan tahun ini bagi saya. So my new Year resolution is to fulfill my New Year resolutions, Ustaz. Dah jadi loop dia tu. Betul, So, sebab kita saya ni tak tu, fulfill. Mana start dulu? Aduh, Alhamdulillah. Okay, jadi Ustaz kan kita punya objektif for Real Conversations with Anita ni adalah kita nak mengupas isu-isu yang masih lagi mungkin dianggap tabu, mungkin lagi sukar sebab sudah tentu kan Ustaz, ada topik-topik yang berkaitan dengan kesihatan mental, penyakit mental ni yang sukar diperbincangkan secara terbuka. Mungkin masih ada lagi rasa malu, mungkin ada rasa takut, mungkin ada rasa tertahan-tahan. Jadi kita nak menyokong para pendengar, mereka yang orang kata follow Real Conversations with Anita to have these difficult yet meaningful conversations. Dan kita juga kan Ustaz nak memberi penghormatan sebenarnya kepada kisah-kisah sebegini untuk membantu mereka yang sedang berjuang di luar sana. Dan mungkin dengan kupasan-kupasan ini dapat memberikan harapan bahawa kita semua sama dan kita bersama dalam perjuangan ini dan kita sama-sama boleh sembuh insyaAllah. Okey, jadi Ustaz, macam Ustaz sebutkan tadilah, kita dah mengenali satu sama lain lebih daripada 10 tahun. Alhamdulillah. Ustaz juga salah seorang guru saya yang banyak saya pelajari daripada Ustaz. Belum lagi khatam, jauh lagi perjalanan ni Ustaz. Tetapi Alhamdulillah, may Allah reward you and your family. Jadi sebagai soalan pembukaan ni Ustaz, kita nak mungkin mengimbau kembali zaman kanak-kanak Ustaz. Sebab saya tak pernah dengar ni tentang orang kata zaman kanak-kanak Ustaz, sewaktu remaja bagaimana. Sebab saya kenal Ustaz pun dah menjadi Ustaz. Jadi I don't really know your story behind Muhammad, orang kata Muhammad Nur ni sebenarnya Ustaz. Jadi mungkin Ustaz boleh berkongsi dengan pendengar, penonton Real Conversations with Anita, bagaimana kehidupan awal Ustaz di Singapura. Jadi bagi anda yang tidak tahu, Ustaz Muhammad Nur Darus adalah Singaporean, daripada Singapura. Jadi apa yang mungkin membentuk peribadi Ustaz dan yang menyumbang kepada where you are today. InsyaAllah, silakan Ustaz. Disclaimer dan warning dulu. Saya ni tak menarik sebenarnya. Alah, Ustaz ni suka buka dengan tu. Kalau jadi buku tu tak terjual. Tak terjual. Okay, so saya mula, keluarga saya middle income lah. Okay. 2 adik-beradik. Dan ayah saya meninggal dunia ketika umur saya 7 tahun. Dan abang saya pada waktu tu 9 tahun lah. Okay. Itu antara kejadian besar lah dalam kehidupan semua orang ya. Betul. Kematian orang tersayang, keluarga terdekat. Dan saya masih ingat impact daripada waktu itu. Ketika ayah saya meninggal, orang Melayu panggil badi. Dia macam jadi toya. Tak semangat, tak nak bermain. For a couple of weeks, I and my brother. Okay. Tapi amalan orang dulu yang saya masih tak jumpa lagi rahsia dia kenapa. Ada orang cadangkan ambil sabun yang digunakan untuk mandikan ayah saya. Okay. Dan mandikan kami dengan sabun yang sama. Yang sama. Sabun buku tu lah Ustaz? Yes. Okay. Miraculously, we got better after that. And until today, I can't find the explanation. Saya tak faham apa psychological maksud dia. kot. Not sure. I'm really not sure. Because kalau kita tengok, sorry lah saya... Boleh. Tak apa Ustaz, silakan. Kalau Ain, orang yang kita kena penyakit Ain, betul. diberitahu supaya kita ambil air wuduk dia. Okay. Orang yang melakukan Ain kepada kita. Okay. Ambil air. Ambil air wuduk dia. Macam mana nak dapat tu Ustaz? Dia kena bagi. Kadang-kadang orang ni dia tercampak Ain dekat orang. Dia tanpa dia sedar. Betul. Not done contoh deliberately. Dia tengok seseorang, lepas tu dia puji, bukan main lagi. Itu boleh menyebabkan Ain. So kalau dia rasa akulah mungkin penyebab kau kena Ain, dia angkat wuduk, ambil air wuduk dia tu. Dia ada dalam sunnah. Dia ada dalam sunnah. Jadi ada sesuatu pada bekas air tu yang boleh heal seseorang. I'm not sure. Until today saya tak jumpa connection. Okay. So lepas tu mak saya lah single mother, living in a single mom household. Tahulah ada cabaran dia. Betul. Dan my mother is the warrior lah. Dia tak bekerja sebelum tu.
So dia mencari kerja sebagai tukang mandi jenazah. Dan itu dia belajar daripada nenek saya, almarhumah nenek saya. Dan dia juga side dia menjahit. Jadi saya melihat perjuangan dan dalam keluarga yang begitu, the happy moments tu tidak banyak. It's struggle moments. Struggle moments. Dan kalau tanya saya, satu faktor yang berlega dalam hidup saya selalu pada waktu itu adalah loneliness. Sebab apa? Sebab mak saya akan selalu keluar buat tugas dia, kerja dia, tak tentu waktu. Sebab yalah, orang meninggal tak tentu waktu kan. Kadang petang, kadang pagi, kadang tengah hari, ada kes juga malam kalau tidak silap saya. Dan selepas itu, abang saya pula, dia dapat scholarship untuk belajar di Kuwait. Pada usia yang waktu saya rasa umur saya dalam 10 tahun, 11 tahun macam tu. Sekolah menengah lah ni. Alhamdulillah. Belum dengar dah nak masuk menengah. Your brother. Ya betul, dia dah mendengar. So dan 9 tahun dia di sana. Jadi kemergian ayah, lepas tu ibu saya sibuk bertugas dan abang Ustaz saya macam anak seorang lah ni. Saya memory banyak adalah seorang kat rumah. Dan itu juga yang membantu saya sebenarnya. Because macam mana tu? You don't have a choice but to go inward, isn't it? Betul. When there's nothing outward, you have to go inside. Dan Alhamdulillah pada waktu itu abang saya pergi ke Kuwait, dia bawa balik banyak buku. Dan buku dia pula buku-buku tinggi lah. Buku-buku dia mempelajari apa Arab. Tu Ustaz? Di Kuwait? Syariah. Syariah. Dia masuk sekolah dekat sana dulu, lepas tu dia sambung universiti di sana. Terus sambung universiti di sana di Kuwait. Jadi dia bawa balik lah buku-buku dia orang. Buku-buku dia orang tu level dia tinggi lah. Bahasa Arab dia pun tinggi. So I forced myself to read these books. When I was young, saya ambil lah buku-buku. Bukan kerana saya memilih. Not because I'm chose to do it. Ke apa ke, tidak. I don't have a choice. Yes. Dan Alhamdulillah lah, pada waktu tu pun TV saya tak berapa, adalah rancangan yang saya minat, tapi saya tak suka duduk terlalu lama dekat depan TV tu. Dan sebab dia akan mewariskan satu rasa yang uncomfortable. Bila you terlalu lama just idle in front of the TV, akan sampai satu tempat tu you penat, ataupun you get bored with the television. Right. So buku yang ada dekat situ, toys pun tidak banyak, games pun tidak ada. Betul. So buku lah. Tapi hobi Ustaz, selain daripada membaca buku yang... Satu mak saya ni dia very protective. Very protective. Dan area kami pun area yang tidaklah berapa positif. Kita tinggal pada waktu itu single room, rumah satu bilik. Selepas ayah saya meninggal, kami jual rumah tu, kami pindah rumah satu bilik lah, ke kawasan bukan orang berada lah. Bahkan kita boleh kata low incomers lah. Jadi kawasan tu ialah ada isu dadah apa semua dekat situ. Jadi nak keluar tu adalah satu benda yang susah. Dia bukan macam kat Malaysia ni, boleh keluar petang-petang, dia bukan macam tu. Jadi saya duduk dalam gua lah. Dalam gua tu kita pandang inward dan kita banyak membaca. Jadi inilah yang membuat saya fascinated dengan kehidupan pemikiran ini. Thoughts, human thoughts, writing, thinking, prompted by my condition, my situation. Dan sebenarnya kebanyakan orang pun, even though many people like to say that I choose to be like that, or I choose to be like this, I decided to be like that. Most of the time adalah condition kehidupan kita yang menolak kita ke arah itu, sama ada kita nak ataupun tidak. Yelah, mungkin bagi macam situasi Ustaz, being strong was the only choice you had. Yes. So Ustaz diletakkan dalam situasi tersebut. Tapi cabaran-cabaran tu sebenarnya sebagai seorang kanak-kanak yang berumur 7 tahun. Kemudian bila Ustaz dah 9-10 tahun, abang pula pergi Kuwait. Tapi cabaran tu Ustaz sebenarnya macam mana? I mean, other than you said just being strong, tapi apa practical cara tu? It's not 9-10, I tersilap. Dia a bit later. A bit later dalam 12 years later. 12. Umur 12 tahun, 12 tahun begitu. Saya pada waktu itu, kita being in Malay community, culture kita tidak banyak bercakap berkenaan dengan emosi, perasaan. Betul. Saya tak pernah ingat ada orang bertanya, how do you feel? Which is not good lah. Of course. Which is not good. For a child especially. Jadi bila tidak ditanya, kita pun tidak terfikir. That means adalah goodness dekat situ. Saya rasa kalau pada waktu tu saya fikir tentang kesedihan saya, keadaan hidup saya, dan saya buat perbandingan dengan orang lain, saya rasa itu akan lebih parah, lebih menyusahkan saya. I see. Jadi I don't know, maybe ini escape route lelaki kot. Rather than thinking about it, rather than try to feel what you are feeling,
just go through with life. Just face what is in front of you. Hadapi apa yang berada di hadapan awak. Jalani kehidupan, flow with life. Gitulah yang saya rasa saya lalui pada waktu tu. Ni macam mindfulness ni, living in the present. I don't know. I'm not sure whether it's good or not. And I rasa adalah juga ketidakbaikannya. Of course. I became aware of human emotions and human psychology, the intricacy and the complexity of human inner realm, inner reality ni later. Later. Sebab pada waktu tu saya tak ingat yang saya sedih. Ustaz tak ada nangis? Tak. Ada sekali saja bila abang saya pergi berangkat pergi kuih tu. Dan itu pun I feel like I need to cry. Okay. Not because I want to cry. But I need Macam forced to cry. Yeah, because now I'm alone. You see, now I'm alone. So I think the normal reaction to that is to cry. Even that you had to think. Yes. Okay. Gitulah. So the grieving process tu Ustaz tak dilalui? Tak ada grief. Tak ada grief Jujur tak ada grief. Sebab apa? To be frank also, ayah saya selalu di luar rumah sebab dia kapten kapal pada waktu tu. Dia 2 hari di luar, 2 hari balik, dan dia tidak banyak bercakap pun dengan anak-anak. Dia macam kingly figure lah. Ayah-ayah dulu. Betul, kan, faham. kita faham kan. Nah, minta beli barang pun akan kau tanyalah, kau yang tanya lah, kau tanya. Sembunyi-sembunyi kat belakang pintu. My father is like that. Dia ada, kalau orang Melayu, Bapak dulu sama, semua sama. haibah. Dia ada macam kingly punya ni. Yes. Macam cawan bapak kan. Betul. You takkan boleh ambil cawan Tak bapak boleh. kan. Pinggang bapak, kerusi bapak. Ada macam tu. Sekarang dah tak ada dah. Tak ada kan? dah. Dah tak ada dah. So saya tak ingat saya ada grieving pada waktu tu. Okay. Tapi saya rasa ada kesan. Kesan dia ada later. Later apabila maybe you became introvert because of that. Introvert, and maybe PR skill tu ada kurang sikit kot. PR skill saya pada awal-awal tu, remaja tu, memang saya compare diri saya dengan kawan-kawan. Dan kawan-kawan yang life dia berbeza, PR skill mereka berbeza. Yelah, dan itu of course. I admire Of course. that if only I can have this PR skill. Sebab dia exposure kan Ustaz. Yeah, I've been very Alhamdulillah. Open with my... It's real. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay Ustaz. Adakah the loss of your dad menjejaskan perhubungan ataupun ada impak kepada perhubungan Ustaz di sekolah khususnya ataupun pembelajaran Ustaz ke? I do not know how to deal with adult men. Okay, so itu kesan dia tu Ustaz di situ. Itu kesan dia. Macam saya ada asatizah, ustaz-ustaz. I always feel like, it's not as deep as my friends dengan my ustaz or my pakcik or apa. Okay. I never had the opportunity. That father figure tu tak ada father kan? figure tu. They affected my self-confidence. I takut public speaking, I takut nak ke depan apa semua dulu. Kecuali lah later bila you are put in the situation, you don't have a choice, and you realise that you actually have the capability. Betul. Then you think if only it was nurtured earlier. But no, if only it's not a good thing to say. Yes. Whatever happened to you then, if you know what is in Allah's plan, Betul. you yakin dengan dia, you takkan nak ubah apa-apa, insyaAllah. Betul. Hikmatullah. Alhamdulillah Ustaz. Ustaz, mungkin sebelum kita wrap up segmen ni Ustaz, sebagai seorang ustaz, ahli dalam bidang agama, ustaz mengambil jurusan akidah dan juga falsafah. Dan juga saya baru tahu sebenarnya waktu ustaz di Universiti Al-Azhar, ustaz juga ada belajar tentang perubatan ruqyah sebenarnya. Mungkin kalau ustaz boleh berkongsi macam mana timbulnya minat faham daripada abang ustaz bawa balik buku daripada Kuwait, dan ustaz mula tak ada choice dan belajar, tapi timbul minat ni macam mana Ustaz? Because you have to have that passion kan. I'm surrounded by religion and religiosity. Okay. Because my mother very religious, dan kalau Alhamdulillah. saya boleh describe mak saya, perkara paling penting dalam hidup dia agama lah. Dan saya dibesarkan pun daripada kecil, saya ingat umur saya 3-4 tahun, mak saya bawa pergi kuliah-kuliah agama. I remember that vividly, naik bas pada waktu tu. Dan I even went in front before ustazah tu datang, saya pergi ke depan, saya ambil mic. Okay. When I was like 4 or 5 years old, I jalan pergi depan, I take the mic. Masa tu extrovert kot. Kalau ada wali tentu dia kata budak ni jadi ustaz nanti. I don't know, but suka tu ada. Suka tu dah ada, minat tu dah ada. And selalu tengok forum perdana. Bila dekat kindergarten pun, when I was 6 years old, bila my ustazah tanya nak jadi apa, I'm the only person yang kata nak jadi ustaz. I was very sure, nothing else. Because I was so impressed by religious people.
And especially Rasulullah sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam, perjuangan orang-orang agama ni, orang-orang baik, orang-orang soleh. Saya nak inspire dengan apa lagi kan? Betul. Kecuali dengan orang yang dekat dengan Tuhan. So time tu taklah dalam sangat kefahaman saya, tapi dah ada minat tu. Dan I was very clear, I tak pernah ada belah bagi. I tak pernah dalam hidup saya aku nak jadi apa, tak ada. I was nak jadi sure ustaz? I want to be. I don't have that dilemma. Since I was young, we was very consistent. It's partly because of my mother. Alhamdulillah. Dan kita kat rumah akan baca tahlil selalu. Lepas tu mak akan suruh jadi imam. Mak saya akan ajar doa-doa. Waktu kita kecil dah khatam Quran dan Masya Allah, may sebagainya. Allah Tapi kena reward sebab you, juga. Waktu tu Betul saya lah. rebel juga. Saya tak suka. Saya cakap, you have to teach me softly. Time tu je saya dah tak suka cara macam tu. Tapi it works with my brother. Yelah, faham. Saya it works with me too, but it can be better. Yeah. It can be better. Yeah. So minat saya berkenaan dengan rawatan dan sebagainya ni sebab macam saya kata tadi, saya minat dengan inward life, inward world kan. Dan bila sebut inward ni, dia benda gaib. Dan benda gaib termasuklah benda-benda ni. Betul. And I want evidence for things. Saya adalah jenis saya nak tahu punca, saya nak tahu sebab, saya nak tahu bukti. Jadi bukti kepada Allah secara direct kita tak akan boleh dapat. Kita hanya boleh infer of Allah. Tapi adalah makhluk-makhluk gaib ni yang ada interaksi dengan kita sepanjang sejarah. Which is the jin. Yes. Kan? Dan so many people are strengthened. Their iman was strengthened when they enter into this realm. Bukan dia masuk alam jin tapi bila dia study benda-benda ni. Faham. Sebab if there is a jin, if there is syaitan, then surely is Allah subhanahu wa ta'ala. If there is evil, and there surely be good. Dan saya pun belajar dekat sana, belajar dengan salah seorang murid, Syekh Wahid Abdul Salam Bali. Syekh Wahid Abdul Salam Bali ni is the peruqyah, the exorcist of the Muslim world. Tadi saya belajar dengan murid dia. Dan tak expect kena praktikal. Praktikal tu bukan dalam perancangan pun. Ada orang kena gangguan. Nak jadi cerita. Di clubhouse kami di Mesir pada waktu tu. Dan saya senior pula waktu tu. I don't have a choice but to handle it. So that was your first time? Forced to practice what I've learned just a couple of months back. You see, so lepas tu kita belajar lah dan fascinated lah with this world, and it strengthened my iman tu. Because the fear was real initially. Betul. The fear was very real, and then you have to get close to Allah. That's the only way. So time tu saya tak faham lagi tentang mental health. Alhamdulillah. I don't understand what Yalah, the mental verse health yang Allah kata, dan ingatlah aku menciptakan jin dan manusia hanya untuk menyembahku, kan Ustaz. Alhamdulillah. Ustaz, jadi sekarang ini selain daripada Ustaz memperjuangkan the Quran, Sunnah, everything that you've been doing right now, Ustaz, sebagai individu yang juga mempromosikan kesihatan mental melalui Miasa sekarang ini, di awalnya apa yang membuatkan Ustaz tergerak hati dan bersetuju sebenarnya Ustaz untuk bersama-sama dengan Miasa, bersama-sama dengan akak dalam mendalami ilmu kesihatan mental, dan yang paling penting menyokong Ustaz, sebab pada masa tu I didn't have anyone, Saya, akak sendiri tidak mengenali sesiapa pun dalam bidang kesihatan mental ni. Dr. Hazli pun, walaupun bersama dengan kita pada awalnya, saya pun tidak mengenali beliau sebenarnya. Cuma saya tahu, saya dengar-dengar katanya Dr. Hazli adalah seorang individu yang empati dia tinggi. Jadi sebab itulah saya approach beliau. Dan kemudian Ustaz sudah tentu sebab saya nakkan satu pendekatan yang holistik, Ustaz. Jadi mungkin Ustaz boleh kongsi sikit lah, sebab akak sendiri pun tak tahu part ni. InsyaAllah. Bila saya pulang ke Singapura, of course lah, saya bertugas di masjid. Lepas tu part time saya buat rawatan ruqyah juga. Dan dalam buat rawatan ruqyah tu ada perkara-perkara yang kita tak dapat nak jelaskan dengan rangka teori jin. Betul. So ini apa sebenarnya? Ni dia, ada orang kata mengganda-ganda. Betul. So pada waktu tu we stop at there. Ni orang ni mengganda-ganda, dia nak attention dan sebagainya. Tak ada jin pun sebenarnya, tak ada sihir pun. Did you actually believe that? Yes. You did? Because bila saya tengok, tak ada tanda-tanda gangguan ni. Tak ada sihir, tak ada jin, dan nampak yang dia ni nak attention. Dia suka bila kita layan dia, kita ruqyahkan dia. Sorry to say lah, ada yang macam menggatal pun ada. Kan? Sebab mungkin orang kat rumah tu tak beri perhatian, datang pula ustaz, orang muda pula tu. Kan? So benda ni bahaya untuk peruqyah-peruqyah muda. Sebab yalah, ada orang ada keperluan-keperluan lain yang dia nampak, oh ini boleh memenuhi keperluan aku. Jadi pada waktu tu kita just stop at there. Only later, selepas saya bertemu dengan Puan Anita,
bila you cakap pasal mental health ni, baru saya terfikir like, kenapa aku tak melihat kepada perspektif ini? Sedangkan saya pernah belajar sedikit tentang ilmu nafs ni dekat Universiti Al-Azhar. Adalah exposed to it. Tapi daripada trajectory falsafah. Faham? Kita belajar ilmu nafs ni daripada perspektif falsafah silam dan juga our classical Muslim psychologists and philosophers. Tapi taklah dalam. And I wasn't interested that much to it. Saya minat tasawuf pada waktu tu. Tapi saya tak berapa minat psikologi. Sebab saya masih ada berkaitan dengan ini daripada Western world. Western world ni dia dah tukar certain things dan dia macam tak kena dengan kita punya tasawuf ni. So bila Puan Anita timbulkan isu ni, saya baru terfikir pada waktu itu. Dan kemudian saya buat kajian dan apabila Puan Anita jemput saya dalam therapeutic assessment tu, dapat duduk dengan Dr. Hazli, dapat duduk dengan psikiatris lain, kita dapat bertukar pandangan sedikit, maka menimbulkan minat saya untuk pergi kepada mana tahu? Khazanah ahli-ahli psikologi Islam kita. Alhamdulillah. Relook at it. Kejap, wait a minute. They are talking about this. Yes. They are talking about this, but in the same time, diorang tak neglect isu spiritual. Diorang tak neglect isu jin dan sebagainya. That means ini bukanlah daripada barat. Ini bukanlah situ daripada barat pun sebenarnya tak ada masalah. Betul. Kita tidak boleh kata semua ilmu datang daripada kita. Pada waktu tu saya masih muda kan. Kita masih ada semarak darah panas yang tinggi. Kita punya Islamism tu sangat tinggi. Jadi bila saya cek balik, rupanya ini adalah ilmu yang bersifat multi-religious, multi-cultural, multi-ethnic, sebab semua orang ada masalah ini. Semua bangsa menghadapi isu ini. Jadi bila saya korek, saya dapati Masya Allah, khazanah kita sangat penuh dan perlu. Dan khazanah kita selalu mengaitkan dengan agama. Betul. Jadi di situ saya kata, since all of them mengedepankan agama sebagai antara solusi asas kepada masalah mental, klasik dulu, saya kata kita orang Islam dan kita percaya Quran adalah solusi kepada segala masalah, maka sudah tentu dengan pasti kita mesti ada elemen agama ni, bukan sebagai sampingan, tapi sebagai solusi utama sebenarnya. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz. Okey Ustaz, terima kasih di atas perkongsian kupasan Ustaz. Kita mungkin we take a break untuk segmen 1. InsyaAllah kembali selepas ini dalam Real Conversations with Anita bersama dengan Ustaz Muhammad Noor Darus, Timbalan Presiden 2 Miasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah Ustaz, tadi kita dah dengar kupasan Ustaz, perkongsian Ustaz, jam saya Ustaz, Alhamdulillah, tentang kehidupan Ustaz sewaktu kanak-kanak, sewaktu di Singapura, kemudian ayah Ustaz meninggal dan cabaran-cabaran yang Ustaz hadapi, dan kemudian perjuangan pembelajaran Ustaz di Universiti Al-Azhar. Now, kita membawa perbincangan ini kepada segmen kesihatan mental Ustaz. Jadi kita nak kupas sedikitlah diagnosa Ustaz dengan penyakit mental ni. Jadi selalunya apa yang berlaku, macam seperti akak pun banyak kali dia berkongsi, bila kita ni ada diagnosa klinikal ya Ustaz penyakit mental, kita merasa rendah diri, kita merasa malu, kita merasa takut di awal ni. Sebab kadang-kadang kita takut hukuman itu berunsur negatif, sudah tentu, sudah pasti biasanya. Tetapi ia juga mungkin ya, adakah ini hukuman Allah Subhanahu Wa Taala kepada aku? Kemudian dibebani pula dengan stigma, dibebani pula dengan label persepsi negatif masyarakat Ustaz. Jadi bagaimana kita nak approach sebenarnya persepsi negatif ini Ustaz? Mungkin Ustaz boleh kupas juga kenapa persepsi ini wujud, walhal macam Ustaz katakan tadi ya, we have all these gems kan. Kita ada Abu Zaid Al-Baqi, kita dah pernah kupas dulu, Sustenance of the Soul. Kemudian tulisan beliau sudah tentu sangat popular, and apa yang akak suka juga pasal Abu Zaid ini adalah dia pada waktu tersebut dia juga sangat marah dengan pengamal perubatan, sebab kita menterhadkan kepada, sebenarnya masih lagi sehingga hari ini, kepada symptoms, betul? Dan juga apabila kritikan beliau ini diteruskan lagi oleh Dr. Herbert Benson, Ustaz sendiri pun banyak berkongsi kepada kami, dan Profesor Malik Badri juga, Profesor Malik Badri juga, and of course Dr. Herbert Benson juga akak dah mula baca buku beliau Timeless Healing, di mana self-care itu sendiri sebenarnya Ustaz 60% can actually heal you Ustaz. Jadi ini adalah satu perbincangan yang mungkin kita tak banyak memperbincangkan, tetapi sebaliknya banyak memberikan penghukuman
Dan Dr. Herbert Benson sendiri yang berkata bahawa manusia ni essentially we are all wired to God. Jadi mungkin Ustaz boleh berkongsi sedikit kenapa persepsi ini berlaku dan bagaimana kita nak mengatasi dan approach this in a better way, Ustaz, insyaAllah. Not to say better, tetapi the right way. Okey. Pertama sekali, izinkan saya kongsi sebuah hadis ya. Boleh. Dan saya akan answer jawab soalan tu daripada lensa hadis ini. Hadis ini patut dihafal dan patut diingati kandungannya oleh umat Islam. Saya baca bahasa Arabnya dulu. Mathalul mu'mini kamathali khammatiz zar' yafi'u waraquhu min haythu atatha ar-rihu tukaffi'uha fa idza sakanat i'tadalat wa kadhalika al-mu'minu yukaffa'u bil bala' wa mathalul kafiri kamathalil arzati samma'a mu'tadilah hatta yaqsimaha Allahu idza sya'a. Pegang hadis ni betul-betul. Amazing. Apa Nabi kata? Perumpamaan orang beriman ini seperti a supple new tree. Pokok yang masih anjal lagi. Dia belum lagi tumbuh keras, dia masih anjal lagi. Dia punya daun akan bergerak mengikut tiupan angin itu. Angin tiup ke kiri, dia pergi ke kiri. Angin tiup ke kanan, dia pergi ke kanan. Dia akan supple, dia akan ikut. Dia akan bengkokkan diri dia. Dia akan become flexible. Okey? Apabila angin tu berhenti, dia akan menegak kembali. Nabi kata, begitulah orang beriman apabila dia ditiup dengan musibah kehidupan. Perumpamaan orang yang celaka, kita boleh kata yang celaka, adalah seperti pine tree. Arzah ni ada pokok yang, pine ni bahasa Melayu apa, saya tak pasti. Pokok yang tegap, keras, daun dia pun, ranting dia pun keras, dia punya batang pun keras. Bila ditiup dengan angin, dia tak bergerak. Betul. Tapi datang air ribut, dia akan terus tumbang. Dia akan terus tumbang. Masya Allah, tabarakallah. Kita tengok sebagai orang yang beriman, apabila Allah Subhanahu Wa Taala bagi angin tu, kita nak tengok macam mana. Dia hukuman ke? Dia laknat ke? Allah benci kita ke? Allah sayang kita ke? Sebenarnya itu bukan soalan yang kita perlu tanya. Just follow the wind. Bila angin tu tolak ke kanan, pingkuk ke kanan. Bila angin tu tolak ke kiri, pingkuk ke kiri. Bila angin tu berhenti, you straighten up yourself. Maksud dia, bila datang cabaran, bila Allah nak kita sedih lah. Bila Allah nak kita rasa marah, kita marah lah. Untuk keadaan yang betul lah. Bila Allah nak kita down dulu. Maksud dia dekat situ, Nabi tengah bercakap, jadi hamba, jangan jadi Tuhan. Bila Tuhan nak meniup awak, ikut, jangan lawan. Aku takkan nangis. I have no problem with this. Come what may, I can handle this. Boleh je, tak ada masalah. Aku kuat. Aku tak ada nak nangis ni. Tak adalah marah-marah ni. No, ikut. Bersesuaian dengan konteks tu. Allah nak you buat apa? Allah nak you jadi hamba. Allah nak you tunduk, you tunduk. Sebab apa? Kalau you tak tunduk, apa jadi? You akan tumbang. You akan terus tumbang. You akan terus tercabut, uprooted from the soil. Bila you supple, you punya root strong. Yang penting you still on the ground. Tak apalah kanan, kiri, depan, belakang, ikut, tak apalah. Ya Allah, you do whatever you want with me. I trust you and I love you. I know that you are merciful. Tapi bila angin berhenti, you pergi balik. Itu yang kita perlu untuk buat. Bukan untuk bertanya, ini Allah marah aku ke? Allah benci aku ke? Selagi you jadi macam pokok yang supple tu, you are in a good state. Yang penting, you tidak uprooted like that pine tree. Uprooted ni maksud dia apa? Dia cuba nak lawan. Dia lawan arus tu. Dia lawan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tak terima. Dia marah. Kenapa Allah buat macam ni? Why? You know, mesti salah orang lain ni. Kan? Mesti salah planning aku ni. Dia tak pernah terfikir, maybe Allah wants it like that. No matter what anyone in this world does, it will happen like this. Dia tak pernah terfikir macam tu. Akhirnya, bila dia tak boleh tahan kena angin yang kuat, hilang iman dia. Itu uprooted tu maksud dia. Dia terus putus hubungan dengan Tuhan. Dia terus kata, I don't care about anything anymore. Itu yang dia akan buat keputusan-keputusan yang tidak baik.
Now, orang yang jadi suppletory tu, tak kira lah Allah bagi dia ujian sebab nak bersihkan dosa dia atau nak tingkatkan derajat dia, itu keadaan yang baik. Tapi orang yang kedua ini, dia dalam keadaan yang celaka. Sebab man sakhita falahu sakht. Siapa yang marah dengan Tuhan, Allah akan marah dengan dia. You are angry with me, I will be more angry with you. You don't play around. I am your God. Yes. That means ada ketakutan dekat situ. Sebab kita nak marah pun kena takut. Yalah, betul. Kita ni kadang sebagai hamba, kita tengok kita boleh suka-suka marah Tuhan. Kita boleh kata, why you do this to me? Like, you're talking to Allah. You're talking to God who created you, who gave you everything in life. And how dare you do that? But sometimes kita sebagai hamba kita terlupa. Tapi bahaya di situ, dia ada risiko yang besar. So jangan tanya sama ada itu hukuman ataupun bala ataupun apa. Just act accordingly. Sebab bila soalan-soalan ni timbul, syaitan akan masukkan was-was. Betul. Allah benci kau, Allah memang nak campak kau dalam neraka, kau memang tak mampu pun angkat benda ni, dia hanya timpakan kau satu benda yang kau tak mampu tanggung, zalim lah tu. Dia akan campak benda macam tu. Okey. Terima kasih Ustaz di atas kupasan tu. Macam mana pula Ustaz bila kita bercakap tentang simptom-simptom penyakit mental ni sendiri, kita pun tahu kan Ustaz, khususnya lah penyakit kemurungan, depression, bila kita ada simptom putus asa, kita tidak tahu cara nak mengatasi kesakitan yang kita alami ni Ustaz, sedang kadang-kala menjurus kepada keinginan ataupun pemikiran untuk mengakhiri kehidupan dunia. Jadi elemen putus asa ni Ustaz, macam mana kita nak hadapi dengan lebih baik tanpa, macam Ustaz katakan tadi, tidak marah kepada Allah Subhanahu Wa Taala Ustaz? Putus asa ni kalau kita lihat dia ada dua. Dia ada dua jenis putus asa. Yang pertama haram untuk kita buat, iaitu putus asa dengan rahmat Allah. Yang kedua halal untuk kita buat, putus asa dengan recovery. Kita tak boleh kata semua orang akan sihat. That is khayalan. Contoh orang yang dah umur 80 tahun, sudah ada kanser tahap 4, yang sudah terlentang dekat atas katil. You don't come and say, no, tak apa, pakcik boleh sihat balik, pakcik akan berjalan balik, pakcik akan ni. Whether is that statement helpful or not, we're not sure. Maybe it's not helpful at all. Yang kita kena tanam kepada dia rahmat Allah, kasih sayang Allah, redha kepada Allah SWT. Dan Allah letak pakcik dalam keadaan macam ni, Allah nak hapuskan dosa, Allah nak tingkatkan derajat. Maksudnya Allah sayang kepada kita. Tapi putus asa yang kedua, iaitu putus asa dengan rahmat Allah. Apa maksud yang putus asa dengan rahmat Allah? Allah do not want good for me in this. Allah tidak mahu kebaikan untuk aku dalam kejadian ini. Itu yang lebih menyakitkan perjalanan kita. Apabila kita sengsara dan kita tak tahu makna kesengsaraan itu. Kita tak tahu kenapa ya Allah, itu yang buat lagi sakit. Tapi apabila kita tahu pokok tadi itulah, angin tu bertiup ada sebab, dia nak aku tunduk sekejap. Bila sudah tunduk, aku tunduklah. Bila dia suruh aku rasa sakit, aku rasa sakit. Ada ibadah dekat situ. Saya baru dengar daripada wanita sendiri kan, feel the pain, rasakan sakit itu, dan di situ ada ibadah sebenarnya. Dan orang-orang yang merasai kesakitan dan kesengsaraan itu dekat akhirat, kita akan cemburu dengan mereka. Ada hadis Nabi, di akhirat nanti bila orang yang paling teruk kena ujian dengan Allah mendapat ganjaran, orang yang tak kena uji akan sangat cemburu. Dia akan minta, ya Allah, send me back and you can cut me to pieces, I will go through it. Jealous dengan apa yang orang sengsara dekat dunia itu mendapati. So apabila kita faham isu-isu seperti ini, kita akan susahlah untuk putus asa dengan Tuhan. Bahkan kita akan face our pain dan kita akan memberikan makna kepadanya. Katalah, Ustaz, tapi sakit sangat, saya tidak mampu. Kalau dalam keadaan terlalu sakit, tidak mampu, ada doa yang tertentu yang kita boleh buat, kan? Ya Allah, jikalau kehidupan ini baik untuk aku, maka engkau teruskan hidup untuk aku. Tetapi jikalau kehidupan ini tidak baik untuk aku, engkau ambillah nyawa aku. Ini doa yang Nabi ajarkan. Sebab ada seorang sahabat datang pada Nabi, tanya, ya Rasulullah, boleh tak aku nak minta Allah matikan aku? Nabi ajar yang lebih baik daripada itu. Because we don't know, maybe we think that death is good for us. But on that particular moment, Allah kata, no, life is good for you now. Just be patient for a while. Sabar sekejap sahaja, dan dunia ini sekejap sebenarnya.
Dan bagi saya sangat membantu apabila kita ulang benda ni kepada diri kita. Dunia ni sekejap. Dunia ni sangat sekejap sahaja. It's for a while. Allah suruh kita just tahan a bit je. Macam seorang ibu beritahu kepada anak yang disayang, nak kena inject tu kan. Sekejap je. This is for you. For a while aja. Trust me, this is good for you. So kita bila ada sayang kepada Tuhan, sangka baik kepada Tuhan ni, kita akan tengok macam kita tengok wajah ibu kita kata, I trust you. I'll be patient for a while. I'll be patient for a while. Dan ini semua datang daripada keimanan dan agama. Dan dia sangat-sangat membantu. Actually, there's so many things I want to speak about because the question is very broad. Tapi I think I've touched the core of it lah. Dan adakah ini kita boleh guna pakai untuk penyakit mental juga, Ustaz? To remove it. Dalam masyarakat kita jarang bercakap tentang otak kan. Betul. Sebab apabila ada sesuatu datang dari dalam yang tak baik je, orang akan kaitkan dengan iman. Seolah-olah macam perasaan itu punca dia iman. Betul. Sedangkan habis otak ni peranan apa? Takkan otak ada kerja untuk berfikir je. Otak ni kalau kita belajar modern biologi, kita tahulah peranan otak ni lebih luas daripada itu. Dia ada neurons dan kita tahu jantung manusia pun ada neuron juga. Dapatan terbaru 40,000 neurons in human heart yang mana dia communicate directly with the brain dan dia ada kaitan dengan emotion manusia. Jadi itu kan fizikal. Yep. Itu kan kalau fizikal maksud dia bukanlah berkait secara langsung dengan iman. Atas dasar itu kita kenalah akui mereka-mereka yang mungkin ada depression, ada bipolar dan sebagainya, yang mungkin puncanya adalah pada fizikal itu sendiri, pada jasad itu sendiri, pada badan itu sendiri, pada otak itu sendiri, ataupun pada jantung itu sendiri, kan? Jadi bila kita faham benda ni, kita akan kurang judgemental, dan kita tak akan judgemental sangat pada diri kita. Seolah-olah macam kita lahir dengan tak ada tangan kanan. Takkan kita nak kata, kau ni iman teruk lah. Kenapa iman aku teruk? Kau tak ada tangan kanan ni lahir ni. Kan doesn't make sense kan? Jadi sama juga kita kata, aku memang lahir macam ni. Doktor kata otak aku memang lain sikit. Kan? Yang Hang Bi kata iman aku rendah ni apa hal? Iman kat otak lah? Tanya dia balik kan? Jadi memahami perkara ini buat kita seimbang dan balance. Tapi bukan saya nak kata penyakit mental tidak ada kaitan langsung. Ini semua penyakit mental tak ada kaitan langsung dengan iman, itu pun tidak betul. Ada penyakit mental yang memang dipuncakan oleh iman yang lemah. Tapi ada penyakit mental yang bukan datang daripada iman tetapi datang daripada ketidakseimbangan pada tubuh. Boleh. Terima kasih banyak-banyak Ustaz di atas perkongsian kupasan Ustaz. InsyaAllah jadi kita boleh mengambil panduan daripada apa yang Ustaz kongsikan. Kita mungkin nak ambil a break for a few minutes dalam segmen kedua ini, insyaAllah. In Real Conversations with Anita bersama dengan Ustaz Muhammad Darus, Timbalan Presiden Dua Miasa, kembali selepas ini. Ustaz, kita nak masuk kepada kaedah holistik ataupun pendekatan holistik dalam yang turut melibatkan pendekatan agama dalam proses penyembuhan penyakit mental. Jadi kalau kita melihat kepada proses penyembuhan individu yang berjuang dengan penyakit mental ni, di Miasa kita menekankan pendekatan secara holistik ataupun menyeluruh ya Ustaz. Jadi Ustaz di Miasa sendiri menjalankan terapi secara tadabbur, Ustaz juga menjalankan perubatan ruqyah, spiritual therapy dan sebagainya. Jadi mungkin Ustaz nak kupaskan sedikit bagaimana Ustaz tak kira lah tadabbur ataupun perubatan ruqyah dan sebagainya, bagaimana ia membantu ataupun menyokong individu ke satu proses penyembuhan yang lebih efektif dan menyeluruh Ustaz. Silakan. Berkait dengan apa yang kita cakap tadi bahawa modern psychiatry ni dia banyak fokus kepada simptom kan. Betul. Saya somewhat boleh faham kenapa. Kerana di barat tu berlaku satu krisis ataupun dilema untuk memahami manusia ni apa. Dan mereka dia tak ada kata sepakat. Yang Kristiannya kata kita ada roh, yang atheistnya kata kita tak ada roh sebenarnya. Everything is just the brain. So yang dominate the psychiatric punya industri ni adalah the atheist. Kan dululah, sekarang ni dah banyak Christian psychiatrist dan psychologist juga. Jadi apabila dia orang tak clear, dia orang akan ambil, okay lah, since we tak clear punca dia apa, kita just look at what is apparent saja. So just focus on the symptoms. But as Muslims, we cannot deal with this like that. Sebab kita tahu hakikat manusia yang paling dalam.
we don't stop at the brain. Kita tahu kita ada spirit, kita ada rohani. Betul. Sekarang ni dah banyak research berkenaan dengan the existence of human consciousness and roh and spirit and everything. So, kita tak boleh neglect benda tu, because that is at the core of our being. If you only focus on the brain, you're making a big mistake. Therefore, Al-Balkhi kata apa? You have to solve the root cause. Yes. Malik Badri pun kata, you have to solve the root cause. The root cause tu boleh jadi apa? Hubungan dengan Tuhan. Boleh jadi hubungan dengan keluarga. Betul. Boleh jadi you punya mental habit you. You tak pernah check the way you think. Betul. Kita ni, dalam masyarakat Melayu kita tak ada culture ni. Kita patut beritahu anak-anak kita, the most important cleanliness is the cleanliness of the mind. Before the cleanliness of the body. An-nazafatul minal iman yang Nabi kata tu, kebersihan sebahagian daripada iman. First and foremost is the mind and the heart. Bila kita check minda kita, siapa yang check minda kita? Kita sendiri. So kalau anak-anak, budak-budak telah diberitahu, you check your mind. Check how you think. Ask yourself why you are thinking like this. Yep. So dia sudah nanti mungkin dia akan tanya, yang thinking ni siapa sebenarnya? Is it the brain? Is it the heart? Is it the mind? Siapa? Mana satu yang fikir ni kan? Abi, I'm confused kan? So kalau dia orang tanya soalan-soalan macam ni, kita boleh masuk lebih dalam dengan mereka. Then they will understand, the body is pakaian. So there's an inner reality to me. Saya ni siapa? Roh ni apa? Kita ni mulia. Kita ni makhluk yang tinggi di mata Allah Subhanahu Wa Taala. Semua tu sangat membantu untuk kita come into terms with Allah and with life. Sebab kita tahu duduk letak kita dalam kewujudan ini. Betul. Bila manusia tak tahu dia ni apa, dia dekat mana, dia tengah buat apa, dia kena buat apa, itu sendiri adalah satu kesakitan. Itu kesengsaraan in itself. Betul. So bila agama datang, agama punya tugas adalah untuk buka lampu. Ni pintu, kamu datang dari sini tadi. Kamu kena keluar dekat bilik tu. Ni purpose room ni is for this. You are here because of this. Then you are clear. Dan salah satu yang agama beritahu kita, hidup ini pasti akan ada ujian. Bukan maybe, pasti. Bila kita beritahu anak-anak, dia dah ready dah. Betul. You have to be ready. You akan kena. Abi mungkin dah kena. Abi akan kena lagi mungkin. Wallahualam. Abi kena lalui. Kalau you tak prepare, you are preparing yourself for danger. If you do not prepare your mind, you do not prepare your soul, you do not prepare your religiosity, and you live life as if everything will be good, and you are preparing yourself for a crisis in the future. Jadi, agama ini, dia bukan sekadar bercakap tentang rohani. Yang hebatnya agama ni, dia juga memberi penekanan kepada badan kita. Macam Nabi kita, dalam tubuh kita ada seketul daging. So, ulama tanya, kenapa Nabi sebut seketul daging? I mean, Rasulullah is speaking about an organ. Yang mana kalau dia baik, semua jadi baik. Kalau dia tidak baik, seluruh badan jadi tidak baik. Betul. Ala wahyal qalb. Itulah jantung. Itulah hati. Kan? Ini ulama jelaskan, kita ada physical heart. At the same time, we also have the spiritual heart. Yes. Kan? So, kita tak neglect the body. And at the same time, we do not neglect the soul. So, wajiblah menjadi model mental health ataupun recovery untuk orang Islam ataupun orang beragama secara amnya adalah untuk melihat kedua-dua ni. When we do not want to look at the spiritual part, that is actually part of the cause of the mental health crisis. Betul. Saya dah dengar banyak sebenarnya Ustaz perkongsian daripada para pejuang kita, khususnya apabila mereka memasukkan elemen agama ataupun spiritual, tak kisahlah walau agama apa sekalipun, sangat membantu untuk menguatkan mereka sebenarnya Ustaz, dan memberikan panduan, memberikan jalan keluar, memberikan harapan. Dia banyak perkara sebenarnya agama ni membawa. You yourself experience it. Of course. Alhamdulillah. Cuma kita nak kena tahu, draw the deeper parts of our religion. Yes. Jangan ambil yang dekat atas-atas. Betul. Sebab bila ada masalah yang serius, you have to go deeper. Yes. Kat atas tu dia tak dapat solve your problem. You have to go deeper, dan ada mutiara-mutiara dekat bawah situ yang boleh menyelesaikan masalah. Betul. Alhamdulillah Ustaz. Saya sendiri personally kan Ustaz, apabila melalui ujian macam saya dah kongsi sebelum ni, ujian saya dengan penyakit mental saya merupakan ujian yang paling sukar dalam kehidupan saya. Kalau saya nak membuat perbandingan lah dengan ujian-ujian lain, sudah tentu macam Ustaz kata, ujian ni, I mean it's constant kan. Selagi mana kita hidup, selagi mana kita dalam dunia ini, sudah tentu ujian pasti berlaku. Tetapi memang hikmahnya adalah apabila saya pada waktu tu Ustaz, saya kongsi sikit, saya dah memang dalam perjalanan untuk mendekatkan diri dengan agama. Dah mula sebelum kena tu lah. Sebelum saya kena, saya deliberately
apply master saya di IIUM sebab pada waktu tu saya belum lagi berhijab. Saya pilih kerana di IIUM compulsory memakai hijab. Jadi itu perjalanan saya. Kemudian menunaikan umrah, kemudian berkahwin dan sebagainya. Sebab saya pada waktu itu saya pegang ustaz nak jadi ibu, nak jadi isteri, takkan tak pakai tudung. Begitu pada waktu itu saya menjadi malu kepada diri saya sendiri. Jadi daripada perjalanan itu kemudian tidak cukup dan Allah perlu uji saya dengan penyakit mental ustaz sebenarnya untuk saya dapat sebenarnya penghayatan yang penuh. Looking back, eh? Yes, when I look back. Jadi kalau pada waktu kena tu, of course kita rasa ya Allah sakit ni sebenarnya. Tetapi hikmah tu slowly kita nampak sebenarnya. Aku kena, kalau Allah tak beri aku ujian ni, aku tak tolong orang. Aku tak ada empathy. Aku tak tubuhkan miasa. Aku tidak menjadi ibu seperti mana aku hari ini. Aku tidak menjadi isteri sebagaimana aku menjadi isteri kepada suamiku hari ini. Tidak menjadi rakan, sahabat sebegini. Jadi banyak sebenarnya hikmah dia. Hikmah dia too much. More than I can share, Ustaz. Dan Ustaz. dia akan datang kemudian. Betul. Dia tak akan datang time tu. Betul. Itu yang kita tak nak kadang-kadang. Kita nak, ya Allah, tell me now. Tell me now. Tell me why you do this to me. Allah say, wait, you will discover it. Betul. Itu yang dikatakan oleh Nabi Khidir kepada Nabi Musa. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. How can you ever be patient with something that your knowledge have not encompassed? Betul. Ilmu kau belum rangkum benda tu. You can never be patient. So it's normal kita. Yep. Sebab kita tak tahu. Betul. Bila dah lalui, baru kita boleh tengok ke belakang. Betul. Itu yang Nabi kata, flow dulu. Follow. Tengok, kod. Lepas tu you tengok belakang, baru you kata, how foolish. Yep. And trust. If only I trust you, ya Yes, Allah. betul. The trust is important. Betul. So, selepas Alhamdulillah. lalui ni, sis, kita punya test nak naik lebih tinggi lagi adalah, bila kena lagi lepas ni, na'udzubillah dengan apa-apa musibah yang Allah berikan, kita nak ada trust dulu. Yes, Kita betul. tak nak dapat InsyaAllah. kemudian. Betul. Sebab kita dah lalui dah. Betul. So sekarang ni, ya Allah, I want to trust you from the very beginning. Whatever you do for me is good. Ustaz, mungkin I pull that thread because sebenarnya akak tak pernah kongsi topik ni Ustaz dulu sewaktu di awal penubuhan miasa. Akak kan baru-baru nak berjinak membantu. Dan pada waktu itu ada this one peer that came dan dia ada gangguan. Dan akak rasa bila akak balik, akak pun berat, mungkin ada terkena sedikit. Kemudian akak message Ustaz kata okay, akak terus pergi mandi, air sejuk dan sebagainya. Dan kemudian dah habis, akak tanya Ustaz selalu Ustaz kata 3 hari baru baik. So 3 hari ke akak kena, nampak tak Ustaz tu tak sabar tu satu. Tapi keduanya nak meminta orang kata confirmation daripada Ustaz. Lepas tu Ustaz kata, akak janganlah minta 3 hari, minta sekarang. Minta akak hilang benda tu sekarang. Daripada situlah akak belajar sebenarnya. Sebab kadang-kadang dia macam ni tau Ustaz, kita takut nak meminta tu. Even nak minta daripada Allah pun kita ada negotiation. Why? It's not that we don't trust Him. We don't trust ourselves. We don't trust ourselves. Sebab kita boleh je minta, ya Allah baikkan aku sekarang. Betul. Kenapa kita tak nak minta? Sebab kita rasa the chances are nearly zero ni kalau dia nak baikkan Tapi sekarang. kita malu juga Ustaz. Takut Ustaz rasa tamaknya kau tak sabar dan sebagainya kan Ustaz. Tapi Nabi kata bila kita minta sesuatu tu, minta dengan azam, seolah-olah ia akan berlaku. Betul. And face the fact if it doesn't happen. Betul. Itu adalah penyerahan total. That means I want it now and I know you can do it for me now. Yes. But If you don't, choose it's for okay. me. You choose for me. Betul. Then it's okay. Yeah. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz. Okay, Ustaz, kita pun nak wrap up dah segmen yang terakhir ini. Mungkin sedikit nasihat untuk para pendengar kita yang menonton, apa perkara-perkara asas lah yang mungkin kita boleh mengambil kira nak menitik beratkan lagi penjagaan kesihatan mental kita tapi menurut Islam, insyaAllah. Okay. Pertama sekali, kita bukan bersendirian di alam ini. Betul. Kita ada Tuhan yang Maha Pengasih. Dan kita ada Nabi yang sayang pada kita. Ni Allah tak pernah tinggalkan kita. Allah tak pernah tinggalkan kita terkapai-kapai cari makna hidup. Dia dah beritahu dah. Sebab itu bukan sesuatu yang you cari. Itu sesuatu yang you jumpa. It's not something that you search for, but something you discover. Yep. Dan dia dah siapkan dah benda tu. Kan? Kita kena melalui perjalanan sahaja. Dan kemudian, ujian pasti datang. Ini semua orang ingatkan satu sama lain selalu. Tapi selalu jugalah yang kita lupa. Betul. Kan? Sebab life is too sweet sometimes. Yes. Life is indah. Nabi pun kata, dunia halwa khidra. But that's the struggle.
That's the struggle in itself. Hidup ni manis dan hijau. Dia very fresh, dia very cantik. Betul. Kita nak benda tu. Kita nak. Tapi Allah kata, you akan dapat. You akan dapat better than this dekat syurga. Just wait for a while. Yep. Be patient for a while. Sabar sahaja. So, it helped me a lot. And I think it helped many people. Bila I keep repeating to them, be patient for a while. Yep. Then, look at the life that you have passed. Rasa macam panjang kan? Rasa 20-30 tahun kan? Betul. Tapi be frank. Rasa lama ke rasa sekejap? Sekejap. Okay. Mungkin orang yang sedang sakit dia akan kata lama. Betul. Betul? Betul. Tapi kalau dia duduk balik fikir, sebenarnya taklah lama sangat ni. It's very, very short. Betul. Hidup manusia ni dia macam shooting star. Kan? Dia sekejap Sekejap. Lepas tu dia hilang. Betul. Kita punya stardom in life ni, ataupun kita punya peak in life tu, dia sekejap. Sekejap, Dia betul. sekejap je. Lepas tu, kita akan kembali menghadapi realiti dunia ini. Akhirnya, kita akan pandang ke atas dan kata, everything is from you and everything will return to you. Pegang ini betul-betul. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hidup ni ada ujian. Kita ada Tuhan pengasih. Kita ada Nabi yang penyayang. Pegang ni selalu dan beritahu pada diri. Kalau tak ada orang nasihat kepada awak, awak nasihatkan diri awak dengan bercakap. Jangan cakap dalam hati saja. Tell yourself. Yep. Allah sayang. Allah hantar Nabi. Pegang ni letak kat dada. Urut kita punya dada sendiri. Kan? Allah sayang. Nak nangis-nangis. Bukti Allah sayang, tanya berdiri. Apa Allah bukti Allah sayang aku? Allah bagi aku kewujudan hidup. Allah bagi aku makan. Allah bagi aku bernafas. Allah bagi aku orang-orang yang baik sekeliling aku. Tanda Allah sayang. Jadi lawyer kepada diri kita sendiri, kepada nafsu kita, berlawan cakap, urut, pujuk diri kita. Sebab kalau nak tunggu orang pujuk kita begitu, orang penat, orang ada masalah hidup masing-masing. Sebab tu dalam solat kita kadang-kadang Allah suruh kita baca kuat. Betul. Kan? Baca kuat bukan saja untuk kita, untuk orang dengar. Tapi minimum dalam solat yang tak perlu kuat, kita kena dengar kan? Syarat sah kita kena dengar apa kita baca. Betul. Kenapa Allah tak suruh baca dalam hati je? Betul. Kan? Sebab you recite, you listen to it also. Yes. It is for you to understand what you are reciting. So itu self-talk. Self-talk Islamic, self-affirmation. Itu antara nasihat saya, iaitu antara teknik yang saya boleh cadangkan. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak Ustaz. Ustaz nak mengakhiri soalan paling terakhir Ustaz adalah tentang aspirasi Ustaz sendiri. Baik, aspirasi saya kalau berkenaan dengan Miasa ini adalah supaya dia lebih capai kepada golongan asatizah, ustaz-ustaz, para ilmuwan, ulama, orang-orang agama. Dah kena perbanyakkan dan perdalamkan lagi kefahaman kita berkenaan dengan psikologi. Bukan sahaja tentang hati, tasawuf, tetapi ilmu nafs. Ya, dan alhamdulillah dah ada, bahkan sebelum saya masuk pun dah adalah pakar-pakar dalam bidang ini, tapi mungkin mereka tidak begitu ke depan. Dan jadi kita mengharapkan mereka banyakkan ke depan. Dan di masjid-masjid, when was the last time kita dengar kuliah tentang mental health? Betul. Ya, kuliah ada je buku Abu Zaid Al-Balkhi ni boleh dikuliahkan. Boleh. Kuliah Maghrib tentang Masalihul Abdan wal Anfus oleh Abu Zaid Al-Balkhi tentang penjagaan kesihatan mental dan macam mana nak merawat penyakit mental. Jadi itu harapan saya berkenaan dengan mental health ini. Dan harapan saya secara umum adalah pertama sekali Allah beri kemenangan kepada saudara mara kita di Palestin. Dan semua orang yang ditindas di dalam dunia ini, Allah beri mereka kemenangan. Amin. Dan Allah perdalamkan kefahaman agama umat Islam khususnya, dan Allah sampaikan rahmat agama dan Islam ini kepada manusia lain, dan kematangan keberagamaan. Kita harus beragama dengan lebih matang. Kita tak boleh beragama macam kanak-kanak. Kanak-kanak nak beragama seperti kanak-kanak, it's fine. But as you grow up, you still beragama macam kanak-kanak, that means you are not progressing in your religiosity. Jadi saya mengharapkan kita sebagai sebuah masyarakat Islam dapat lebih matang dalam beragama kita. Tidak cetek kefahaman kita, tidak hanya taklid buta, tidak hanya cut and paste, but we understand what we are doing. Kita solat, kita tahu kenapa kita solat. Kita zakat, kita tahu kenapa kita zakat. What higher purpose that is served. Kita syahadah, kita tahu. Kita pergi haji, kita tahu. Kita buat umrah, kita tahu apa yang kita buat. InsyaAllah dia akan menjadikan kita masyarakat Islam ataupun masyarakat beragama secara umumnya yang lebih kontributif, yang lebih beneficial
to ourselves and to our community, insyaAllah. InsyaAllah, amin. Terima kasih banyak-banyak Ustaz Muhammad Nur Muhammad Sama-sama. Dirus, Timbalan Presiden kedua MIASA, bersama dengan kita dalam Real Conversations with Anita, mencapai kematangan dalam beragama, insyaAllah. Jadi itu saja buat podcast kita kali ini. InsyaAllah kembali di episod akan datang pada minggu hadapan, waktu dan hari yang sama, hari Rabu pukul 6 petang, insyaAllah. Jadi sekian saja, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Ustaz. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. This is Real Conversations with Anita, a mental health podcast brought to you by Iltizam by Equinus and MIASA Malaysia.